Yang berhormat, yang berbahagia, Tan Sri Pengurusi Tetap. Yang berhormat, Ayah Anda, Datuk Timbalan Pengurusi Tetap. Yang berhormat, Datuk Sri Presiden. Yang berhormat, Tan Sri Timbalan Presiden. Yang berhormat, Datuk Sri Naib-Naib Presiden. Yang berbahagia, Datuk Seri Ketua Pergerakan Wanita UMNO Malaysia. Yang berhormat Saudara Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia. Yang berhormat Datuk Ketua Pergerakan Puteri. Yang berusaha ahli-ahli majlis kerja tertinggi yang setia para perwakilan dan permati yang dirahmati Allah. Saya Samsul Bari bin Jamali Daripada UMNO bahagian air hitam Mohon bicara bagi pihak badan perhubungan UMNO Negeri Johor Darutak Dari Johor pergi ke Pakar Letak buah di atas pal Tiada pantun mahu berseloka Sekadar fakta dikongsi bicara yang berbahagia Tan Sri Pengurusi Tetap Bagi Johor Perhimpunan terbesar keluarga UMNO ini adalah amat besar dan signifikan sekali Apatah lagi ia menemukan pemimpin tertinggi Pertengahan dan akar umbi pagi Menjelang hujan besar pilihan raya Yang akan mengukur sejauh mana Pagi yang kita warisi dan kerajaan yang kita tunjangi ini akan diterima oleh rakyat. Yang membahagia Tansri Pembesi Tepat. Ibarat kita menumpang di sekeping kanan. Tempohnya hampir tak. Tanah. tanah Di atasnya kita bina rumah tempat berlindung seisi keluarga Tanah di atasnya tempat kita bertani menyara suria Tanah Di atasnya tempat kita membangun bermain sesama Tempohnya hampir Tempohnya hampir Persoalannya Apakah kita masih memerlukannya Atau sudah cukup gagah dan mampu melepaskannya sedang rumah pun belum berubah Sedang anak-anak masih kecil berselerakan Sedang tabungan belum cukup untuk berkembang Ayo Saudara Tanyalah diri kita Insafilah kita semua Jika benar kita masih memerlukannya Ayo tunjukkan Nyatakanlah dan usahakanlah agar lanar ini terus kita diam. Namun, tanda ini, tapi ini semua bergantung kepada kita. Jangan sampai sombong, tak kebur dan sengketa kita sendiri yang menidakkannya. Yang berbahagia Tan Sri Pengurusi Tetap Kepada Johor ini adalah detik Ini adalah detik Untuk kita membuat tekan mengemas, mengikat kemas tali perpaduan dan muafak. Yang amat Datuk Presiden Johor telah bersedia. Namun tidak pernah berpuas hati kerana usaha mempertahankan yang sedia ada ini dan memenangi yang terlepas nanti adalah usaha yang berterusan. Enam kerusi pembangkang di Dewan Negeri sudah cukup untuk menjelekkan dan menjengkelkan kami semua. Johor akan terus kurang bercakap tapi terus menggadakan usaha dan lebih fokus untuk mencapai kemenangan insya-Allah. Yang berbahagia Tuan Sri Pengerusi Tetap. Siapakah kita dan di manakah kita tanpa amanah? dengan izin Allah SWT. Kewujudan UMNO sewajarnya dianggap sebagai rahmat. Dan hasilnya pula sebagai nikmat Allah SWT. Namun, menjenguk sejarah, tingkat sejarah yang lalu. Berjayakah UMNO tanpa pemimpin yang terdahulu. Dan yang sedang mewarisi sekarang ini. UMNO tidak pernah kemarau pemimpin-pemimpin yang berkalibar dan harus diingat pemimpin-pemimpin yang telah menerajui parti ini bukan saja untuk kegemilangan bangsa dan agama malahan seluruh rakyat Malaysia yang berbilang kaum dan agama bangsa menikmati hidup. pemimpin kita bukan dari serpihan maupun daripada fraksi dari mana-mana parti tapi mereka adalah beristiqamah dengan ideologi yang ada dan jauh sekali daripada mereka daripada kalangan yang kecewa dan desperado. Dan begitu juga dengan aktivis dan ahli-ahlinya. Mereka bersama-sama di sini bukan atas dasar ikut-ikutan semata-mata tetapi mereka juga berkongsi ideologi parti yang didakwah bersama. Walaupun begitu, jangan kita bermegah dan bernostalgia dengan kegemilangan sejarah yang lalu. Kerana yang lepas hanya jadi pedoman dan yang di hadapan kita adalah cabaran yang harus kita tempuh bersama. Ingat, jangan sampai parti yang kita anggap keramat ini Barang dijauhkan Allah Subhanahu Wa Taala, tersungkur di tangan kita dan memutus nikmat generasi yang mendatang. Pemimpin-pemimpin kita cukup hebat. Semalam, semalam, hati ini rasa tersentuh apabila yang amat berhormat Presiden yang kita sayangi memohon maaf atas kesilapannya jika ada. Sesungguhnya salah satu kehebatan seseorang pemimpin itu adalah apabila dia berani mengaku kesilapan Dan lebih hebat lagi apabila dia mampu menggunakan pengalaman dan kesilapannya itu Untuk memberi manfaat sepenuhnya kepada masyarakat Malahan seperti kata setengah orang Kehebatan seorang-seorang pemimpin itu Seorang yang besar itu boleh dilihat daripada bagaimana dia meladeni dan melayani orang-orang yang itu. Itulah pemimpin kita. Pemimpin amno, peneraju kerajaan barisan nasional yang ada. Malahan lebih daripada itu, ada orang juga berkata seorang pemimpin yang hebat itu adalah pemimpin yang boleh membaca di dalam gelang. dan boleh meramalkan tentang nasional Ciri-ciri ini ada pada pemimpin-pemimpin anda yang lalu dan yang sekarang ini, termasuklah yang awak Presiden, yang tidak pernah terlepas fokus, meneliti keadaan dan pemerintahan sekitarnya, dan futuristik dalam merancang-rancang untuk bangsa dan negara. Kita juga turut bangga dengan dirinya yang penuh idealistik. Dan praktik Maka dengan itu Sekalipun Malaysia tidak terkecuali Daripada menerima pada Impak resis ekonomi global Namun beliau Berjaya menerajui negara Dengan tenang dan baik Dengan tabiat urus yang berkesan Sehingga kita akhirnya Tidak terjerumus sama ke dalam Ini Jauh berbeza dengan Pemimpin pembangkang yang syarat dengan retorik dan janji-janji kosong yang ditabur ke sana kemari. Ya Bapak Ya, Tan Sri si Tetap, kita juga berbangga dengan pemimpin kita yang jauh kehadapan pemikirannya tetapi hatinya cukup dekat dan rapat untuk menyelami masalah orang yang dipimpin di hadapan. Selain daripada itu semua, apakah Apakah rahasia kejayaan dan suara parti UMNO yang terhadap? Ia tidak lain dan tidak bukan adalah konsep kesederhanaan yang menjadi jiwa UMNO yang diterjemahkan yang diterjemahkan dalam ideologi dasar dan amalan. Apakah unsur kesedaraan ini? Toleransi, muafakat, musyawarah, konsensus dan juga tolak tak dapat dinafikan kesederhanaan dalam membawa kepada budaya berunding dan mencapai konsensus atau persetujuan yaitu musyawarah bagi mendapat mufakat yang seterusnya menjadikan tradisi berunding sebagai resepi keharmonian yang kejayaan ini bukan suatu yang lumrah tetapi suajanya dikenang Nabi. Dalam arti kata yang lain, amno, amno ini adalah penakrif kepada kesederhanaan. Malahan pendekatan yang ada ini kita tonjolkan di seluruh dunia melalui apa yang disebut sebagai global movement of the modern. Pada 15 Oktober 2020, kita berbang dan kita sendiri dapat menyaksikan bagaimana kesederhanaan Kesederhanaan di peringkat lokal ini dapat diaplikasi dan dimanfaatkan di peringkat global. Kita turut berbangga apabila pemimpin kita bukan sahaja sekadar mampu mengucap simpati dan prihatin, tetapi berjaya merungkai konflik lebih 20 lebih tahun dan membawa perdamaian kepada bangsa Moro yang jauh daripada tanah air kita sendiri. Inilah inilah berkat amalan kesadaran kita. Tanya yang Mohamad Presiden, pemimpin AMNO, peneraju barisan nasional. Kalau dirujuk kepada sejarah yang lalu juga Kesedaran ini telah diinstitusikan di Malaysia melalui barisan nasional Yang telah diterjemahkan dalam semua dasar termasuk perlembagaan persekutuan Selanjutnya, ia pernah dibuktikan ketika pilihan raya pertama di tahun 1955 Yang mana 52 kerusi dipertandingkan Ketika komposisi pengundi 80% adalah orang Melayu, 18% adalah orang Cina dan 2% adalah orang India UMNO ketika itu hanya mengambil 35% dari 42 kursi yang diperuntukkan kepada mereka Dan memberi lawan dan luar kursi kepada MCA yang sepatutnya hanya 9 dan 2 kursi kepada rakyat daripada mereka Apakah ini yang dikatakan apatik? Apakah ini yang dinamakan resis? Apakah ini yang dikatakan kita membuli? Ternyata kita telah mengamalkan kesedaraan yang kita kata seawal sebelum mereka. Ya berbahagia, Ya Tan Pemusi Tetap Sesungguhnya sikap melampau dan isri Membawa banyak keburukan dan kemusnahan sehingga sukar Malah seringkali ianya langsung tidak mampu dipulihkan seperti sedia Inilah yang membezakan UMNO dan komplot kebangkang yang ada Di hadapan kita Pas dengan ekstremismenya Dalam keagamaan DAP dengan konsep kesamarataan ala pati Menekala PKR dengan liberalis Ekstremisme agama Bukan saja telah membawa percahan agama Malahan pertelingkahan dan konflik antara Sementara yang memperjuangkan secara ekstrim kesamarataan pun Mahukan semuanya sama rata Sehingga tidak melihat kepada kelompok yang memerlukan konflik Dan dengan pendek dikatakan akhirnya Kesamaratan yang sebegini rupa akan membawa kepada kezaliman itu Pendekatan ini mereka katakan Malaysia-Malaysia Di mana semua orang adalah sama Tanpa memikirkan keperluan yang berbeza-beza Dan ia boleh membebitkan sisu perkauman Bila mana hanya satu kaum menjadi dominan. Sementara yang menganjurkan liberalisme pula Sudah menjadikan semua hal kehidupan sebagai Sehingga hal agama dan fikrah manusia Sekalipun di sebagai liberal. Sebenarnya keluak-keluak ini sebenarnya adalah tersepit antara dua ekstrem. Lantas mahu menjadikan semuanya liberal dan akhirnya menjurus kepada anak Apa yang kita lihat ketika tiga PH dalam kompor pembangkang yang tidak sehaluan ini menggunakan isu kaum dan agama sebagai umpan menjadi popular. Nyatanya ketaksuban dan ekstrim itu akan hanya membawa tindakan-tindakan melampau termasuklah rusuhan dan tindakan yang melanggar perundangan dan tata susila ke negara. Padahal pada realitinya kerajaan barisan nasional telah pun menjamin kerukunan hidup sebagai berbagai kaum dalam satu kerangka kesederhanaan yang menjamin kemakmuran dan kesejahteraan. Inilah Inilah yang kita akan pertahankan. Yang berbahagia dan seri pengusia tetap, kita telah melihat bagaimana ekstremisme membawa kepada kekacauan. Kita telah melihat bagaimana liberalisme mendorong kepada anarki dan kesamarataan menjurus kepada kesatuan. Bayangkanlah para perwakilan sekian, bayangkanlah apa akan terjadi kepada resepi komplot pembangkang ini bila ramuan anarki dari liberalisme digawal dicampur dengan ekstremisme agama bersama kezaliman dari kesamaran tidak syak lagi ia akan menghasilkan keporak perandaan dan kemusnahan negara yang tidak termampu kita bayangkan dan ketika itu tiada guna kita tangisi kemudian justru itu kita yang berada di dalam dewan ini ada di kalangan yang terpilih untuk memikul amanah untuk memastikan kesederhanaan yang telah kita amalkan terus dipraktiskan dan membawa manfaat kepada semua. Ingat tak? Ingat kita bukan saja mau mengekalkan sebuah parti itu sendiri. Tapi lebih daripada itu adalah untuk mengekalkan kerajaan yang sedia. Johor tidak dapat menjanjikan lebih daripada kemenangan yang Mak Bapak dah kasi Dengan mengekalkan kerusi yang ada Dan memenangi kerusi yang terlepas di musim yang ada. Kita berusaha Kita berdoa Dan kepada Allah kita bertawakal. Justru itu Marilah Kita sama-sama menghayati Tentang peri pentingnya tanggungjawab yang telah diletakkan di pundak kita ini. Kalau kita tidak boleh memuji, janganlah kita suka memuji. Kalau kita tidak boleh menambah, jangan pula kita mengurang. Dan kalau kita tidak boleh menambah, membawa kebaikan, jangan pula kita membawa keburukan. Yang lebih penting Jangan sampai kita menjadi label kepada parti dalam urusan kita untuk memenangkan kerajaan yang kita pertahankan. Yang Amat Terhormat Yang Berbahagia Tengku Siti Tetap Sekian. Mohon dimaaf Johor turut menyokong usul dibawa oleh saya. Terima kasih.